Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Senator Idris Ahmad menggesa syarikat pengeluar arak tempatan jenama Timah menukar kepada nama lain. Menurutnya, nama yang boleh menimbulkan kekeliruan tidak seharusnya berlaku dan mendatangkan provokasi. Beliau kata dalam sidang media ketika merasmikan sambutan Maulidur Rasul peringkat wilayah persekutuan di Masjid Wilayah Persekutuan. Menurutnya, beliau tidak bersetuju dengan pemilihan nama itu yang jelas cuba mewujudkan normalisasi.